menyatakan bahawasanya ya, dia mengaku beliau mendapat kontrak ini atas lantikan politik, dan beliau mengaku bahawa syarikat yang beliau terajui itu tidak mempunyai lesen untuk menguruskan bangunan. Hari ini saya berada di kawasan Pangsapuri Seri Nilam, Bandar Baru Ampang, dan kami daripada Barisan Nasional Ampang mendapat aduan daripada penduduk di sini menyatakan bahawasanya masalah JMB dan juga kontraktor yang terlibat berkenaan dengan pengurusan ataupun manajemen di sini. Diberitakan bahawasanya penduduk telah pun membawa perkara ini ke Mahkamah Timbang Tara, Mahkamah Tribunal, untuk mendapatkan lebih lanjut berkenaan dengan permasalahan yang timbul, di mana diberitakan di dalam mahkamah oleh sebahagian penduduk yang ke sana bahawasanya kontraktor yang dilantik pada tahun 2013 merupakan lantikan oleh YB Datuk Zuraida Kamarudin, yakni lantikan politik. Dan lebih malang lagi bagi penduduk Pangsapuri Seri Nilam ini, dikatakan bahawasanya syarikat tersebut yang bernama MNA Management, lebih kurang begitulah apa yang diberitakan di dalam mahkamah, syarikat tersebut tidak mempunyai lesen untuk menguruskan bangunan, dan tuan empunya kepada syarikat tersebut iaitu saudara Muiz Bokhari sendiri mengaku di depan mahkamah, di depan semua yang hadir dalam mahkamah tribunal, menyatakan bahawasanya ya, dia mengaku beliau mendapat kontrak ini atas lantikan politik, dan beliau mengaku bahawa syarikat yang beliau terajui itu tidak mempunyai lesen untuk menguruskan bangunan. Jadi ini satu benda yang malang bagi penduduk Pangsapuri Seri Nilam di Bandar Baru Ampang ini, kerana kelemahan pentadbiran, keterisan dan juga lantikan politik berlaku menyebabkan hari ini huru-hara berlaku di Pangsapuri Seri Nilam Bandar Baru Ampang. Maka itu penduduk mengambil inisiatif untuk membawa ke peringkat yang lebih tinggi dengan membawa perkara ini ke Mahkamah Tribunal ataupun Mahkamah Timbang Tara untuk mencari jalan penyelesaian, kerana mereka mendapat tahu bahawasanya JMB yang terdahulu berhutang dengan Tenaga Nasional Berhad sebanyak RM800,000, menyebabkan Tenaga Nasional Berhad terpaksa memohon arahan daripada mahkamah kepada bank untuk freezekan akaun JMB itu sendiri. Difahamkan juga pada tahun 2018-2019 begitu, ketirisan berlaku menyebabkan duit dalam akaun JMB hilang sebanyak RM260,000. Banyak lagi perkara yang kita nak bongkarkan di atas kelemahan dan ketirisan yang berlaku khususnya melibatkan penduduk-penduduk Pangsapuri di seluruh Selangor. Hari ini saya bersama dengan penduduk di Pangsapuri Seri Nilam Bandar Baru Ampang, 1920 pintu, 6 blok. Kita nak pastikan bahawasanya inilah kelemahan, ketirisan pentadbiran yang ditunjuk, yang diberikan kepada penduduk rakyat Selangor, kepada mereka yang membayar cukai di Selangor. Inilah yang mereka dapat. Akhirnya kesusahan, kepayahan, ketirisan inilah yang berlaku menyebabkan rakyat sudah mula muak dengan pentadbiran Pakatan Harapan di bawah pemerintahan sedia ada.